Nak tanya berkenaan binatang tak halal, contohnya biawak, kita tangkap dan beri kepada orang bukan Islam untuk untuk dimakan, adakah boleh? Tak boleh, hukumnya haram. Orang bukan Islam, orang kafir, orang non Muslim tak boleh makan biawak. Sejak bila pula orang kafir boleh makan biawak? Orang kafir tak boleh makan babi. Orang kafir wajib puasa Ramadan. Orang kafir wajib tutup aurat. Orang kafir wajib nikah, tak boleh berzina. Orang kafir semua wajib bayar zakat fitrah. Orang kafir wajib pergi haji kalau mampu. Orang kafir wajib solat 5 waktu. Semua tu wajib. Orang kafir apa yang orang Islam wajib buat, begitu juga orang kafir wajib buat. Apa yang orang Islam tak dibenarkan buat, begitu juga orang kafir tak dibenarkan buat juga. Cuma bila orang kafir buat juga perkara yang tak dibenarkan, tak boleh ambil tindakan. Itu aja bezanya. Kalau orang Islam buat perkara yang dilarang, maka boleh ambil tindakan dekat atas dia. Boleh nasihat dia dan sebagainya. Tapi kalau orang kafir buat perkara yang dilarang, tak boleh cakap apa sebab dia kafir. Itu aja bezanya. Dari sudut tak boleh buat, haram, tetap haram juga sama ada kafir atau orang Islam. Jadi makan biawak, makan babi dan sebagainya, tak boleh orang kafir. Orang kafir tak boleh sama dengan orang Islam. Tapi kalau orang kafir makan biawak juga, tak boleh cakap apa sebab dia kafir. Kalau orang Islam makan biawak, boleh ambil tindakan, boleh nasihat, ambil tindakan sebagainya. Tu je beza dia. Jadi sekarang ni dia dapat biawak, tangkap biawak, buaya, tak kisahlah apa, babi hutan. Kemudian dia kata mbazir ni baik bagi orang kafir. Orang kafir tak boleh makan, tak boleh makan, haram. Tapi kalau dia makan, tak boleh ambil tindakan. Sekarang ni kita nak bagi dia makan tu, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Berbantu-bantu dalam perkara takwa dan jangan bertolong-tolong dalam perkara dosa. Sekarang ni elok-elok dia tak makan babi, tak makan biawak, tak makanlah waktu tu, kita pula bagi kat dia ataupun jual sekalipun, maka hukumnya haram. Tak boleh. Hukumnya haram.